Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan membentangkan tentang dakwah dalam era teknologi AI dan deepfake, peluang atau ancaman. Ahli kumpulan Nur Alia Munira, Fatimah Fakiha dan Nur Erina. Teknologi AI dan deepfake membuka ruang luas untuk memodernkan penyampaian dakwah. Antaranya ialah kemampuan AI menjana kandungan dakwah secara automatik dan berbagai bahasa, menghasilkan simulasi tokoh Islam untuk pendidikan visual serta mempersembahkan mesej Islam secara tersasar dan interaktif selaras dengan keperluan madu. Ini menjadikan dakwah lebih inklusif, pantas dan mudah diakses di peringkat global. Namun, teknologi ini turut mengundang cabaran besar. AI dan deepfake berisiko disalahguna untuk menghasilkan kandungan palsu yang kelihatan sahih lalu mengelirukan masyarakat. Selain itu, algoritma AI yang tidak tepat dan kurangnya panduan syariah boleh menyebabkan mesej dakwah tersasar. Lebih penting, AI masih belum mampu memahami nuansa spiritual, budaya dan nilai kemanusiaan yang menjadi asas dalam dakwah Islam. Seterusnya, so, kita pergi pula kepada analisis AI dan deepfake dalam dakwah. Um, dalam analisis ni kita akan melihat beberapa contoh, uh, akan melihat dua contoh. Uh, penggunaan AI dan juga penggunaan deepfake uh, dalam dakwah. Uh, tapi kedua-dua untuk kedua-dua contoh ni uh, teknologi AI dan deepfake ini dimanipulasikan. Okey kita pergi pada contoh yang pertama iaitu video Mufti Meng dan juga Qasim. Qasim ataupun nam nama penuhnya Muhammad Qasim uh, berasal dari dari Pakistan uh, beliau mengakui bahawa um, dia ialah Uh, Imam Mahdi yang diturunkan dan diwahyukan daripada Allah um, Dan teknologi ni menggunakan teknologi deepfake Yang mana uh, dalam, dalam video ni Mufti mengakui bahawa Muhammad Qasim ialah Imam Mahdi Yang diwahyukan daripada Allah Sebab Muhammad Qasim ada ciri-ciri Imam Mahdi tersebut dan um, dalam video ni juga mufti meng juga menyeru supaya seluruh umat Islam mengikut seruan dan ajaran Qasim. sebab muhammad qasim ni ialah um, imam mahdi yang sebenar katanya uh, sebenarnya bukan sahaja um, mereka memanipulasikan video um, ataupun wajah dan suara mufti meng tapi juga mereka memanipulasikan suara dan wajah um, norman Ali Khan dan juga um, Dr. Zakir Naik. Tetapi uh, untuk menyangkal um, video ni Multimeng telah memberi kenyataan bahawa beliau tak pernah menggunakan kenyataan uh, seperti itu yang mengatakan bahawa Muhammad Qasim ialah uh, Imam Mahdi dan yang kedua ialah um, video gambaran beberapa peristiwa dalam Islam yang menggunakan teknologi artificial intelligence ataupun AI. Um video ni dalam video ni dua orang lelaki daripada dari Amerika syarikat. Uh, mereka menjana gambaran-gambaran tentang peristiwa beberapa peristiwa penting dalam Islam iaitu syurga, neraka, titian sirat, bahtera Nabi Nuh, uh, dan beberapa peristiwa lain seperti uh, hari kiamat um dan beberapa lagi lah. Um, tetapi uh, kebanyakan gambaran tu tak tepat dengan informasi yang diberitahu dalam Al-Quran dan juga hadis. Contohnya uh, kalau daripada hadis kita tahu bahawa titian sirat tu um, senipis tujuh helai rambut senipis um, sehelai rambut yang dibelah tujuh. Tapi dalam gambaran yang dijana ataupun video yang dijana um, artificial intelligence tu uh, menggambarkan titian sirat tu lebar. Um, itu antara contohnya lah dan lagi satu uh, syurga digambarkan seperti mitos great uh, dan uh, daripada kedua-dua contoh ni kita dapat lihat bahawa sebenarnya AI dan deepfake dalam dakwah boleh menjadi kedua-duanya peluang dan ancaman. Macam contoh yang pertama tadi video Mufti Meng dan juga Qasim uh, itu sebenarnya ialah ancaman sebab uh, Mufti Meng tak pernah mengeluarkan kenyataan seperti itu. Tapi uh, kalau dalam kalau untuk peristiwa yang ke, uh, untuk isu yang kedua Iaitu um, teknologi AI uh, Ini sebenarnya kita nampak macam peluang Sebab uh, ada uh, beberapa orang yang melihat Atau menonton video ni mereka um, Ber mereka kata mereka insaf dan sebagainya tapi sebenarnya tak boleh sebab um, benda-benda raib kita tak boleh gambarkan sesuka hati kita. Jadi sebenarnya um, kedua-dua teknologi ni AI dan deepfake bergantung kepada kita sama ada um, kita menggunakannya ke arah kebaikan ataupun ke arah uh, keburukan. Oleh kerana penggunaan teknologi AI dan deepfake semakin berpengaruh dalam penyampaian maklumat, khususnya dalam konteks tawah Islam, langkah-langkah yang sistematik dan beretika amat diperlukan bagi memastikan teknologi ini dimanfaatkan dengan berkesan dan selamat. Langkah pertama adalah dengan menyediakan garis panduan etika AI. Garis panduan ini perlu mengandungi mekanisme semakan oleh individu atau badan berautoriti larangan terhadap penggunaan untuk kepentingan peribadi serta penegasan terhadap larangan menyebarkan fahaman menyimpang atau memanipulasi identiti tokoh agama. Perkara ini penting bagi menjaga integriti dan kesucian mesis Islam. Langkah kedua melibatkan pelaksanaan strategi pengesanan deepfake. Salah satu pendekatan yang berpotensi tinggi ialah penggunaan rangkaian neural seperti Mesonet with pre-processing module. Teknologi ini direka khusus untuk mengesan kewujudan manipulasi dalam kandungan visual terutamanya video yang melibatkan wajah manusia. Ia berfungsi dengan menganalisis tekstur halus dan struktur wajah yang mungkin tidak dapat dikesan oleh mata manusia. Melalui model ini, setiap video akan diproses dan ditapis sebelum diklasifikasikan sama ada sebagai kandungan asli atau palsu. Akhir sekali, pemantauan manusia tetap menjadi elemen teras dalam kawalan teknologi. Keseimbangan antara peranan teknologi dan pengawasan manusia mesti dipelihara. Kerjasama antara institusi agama, parka teknologi dan penggubal dasar amat penting bagi memastikan penggunaan AI dalam dakwah selari dengan nilai-nilai Islam. Kesimpulannya, AI dan deepfake dalam dakwah boleh menjadi kedua-duanya peluang atau ancaman. Ini kerana pada hakikatnya kedua-duanya hanyalah alat. Sama ada ia membawa manfaat atau mudarat bergantung kepada cara kita menggunakannya dan sejauh mana kita mengaplikasi kawalan serta etika dalam penggunaannya.